Kementerian Pengangkutan optimis Pusat Kecemerlangan Rel Kebangsaan NRCOE bakal diluluskan Kabinet dalam tempoh 2 bulan akan datang. NRCOE bukan sahaja bakal menjadi pemangkin utama pembangunan bakat baharu dalam industri kereta api dan pengangkutan rel di Asia Tenggara, malah menyediakan persinjilan yang diiktiraf untuk sektor berkenaan. Peranan penting yang akan dilaksanakan oleh NRCOE juga adalah untuk membina standard, Malaysian standard untuk industri sektor perkeretaapian. Sebelum ni kita tak ada. Kita hanya bergantung kepada standard-standard daripada China dan juga daripada Barat. Dan sebab itulah NRCOE juga akan diberikan tanggungjawab untuk membina standard-standard tersebutlah. Persediaan untuk melaksanakan NRCOE membabitkan kerjasama 14 syarikat tempatan yang pakar dalam pembuatan komponen dalaman kereta api. Dalam tempoh 10 tahun, jumlahnya dijangka meningkat kepada 30 syarikat tempatan.